Assalamualaikum. Untuk video ni saya nak share pada anda cara membuat detention point dalam Civil 3D lah. Okay, so result dia akan jadi macam ni. So anda boleh tengok ni existing ground, manakala ni adalah proposed detention point lah. Okay, di mana kedalaman dia, elevation dia saya set sebanyak 82. Dan grading ni kita set satu nisbah 4 lah. Okay, manakala ni adalah existing ground. So existing ground dekat sekitar kawasan sini, ketinggian dia adalah dalam 83 ke 84 lah. Okay, so kedalaman dia lebih kurang, kita kawasan ni 2 meter lah, lebih kurang 1.5 meter macam tu. Okay, so cara untuk buat dia, okay, kita boleh delete dulu eh. Saya tunjuk daripada awal. So, kita delete dulu. Okay. Delete dulu yang ada ni. Saya nak tunjuk daripada awal. Okay. So, picture line ni saya buang yang platform tadi. Propose platform tadi untuk detention point ni. Okay. Alright. So, macam ni lah. So, kita ada existing ground, manakala kat sini adalah proposed boundary lah. And, ni saya draw pakai polyline. Ikutlah eh. Kita boleh pakai polyline, anda boleh draw lah, ikutlah bentuk yang anda nak contoh. Contoh anda nak bentuk dia, apa, klik sini. Klik sini, tiba-tiba anda nak ada curve sikit kan. A, enter, ada curve sikit contoh. Ikutlah masing-masing. Okay. Nak draw macam mana bentuk dia kan. Draw lah line balik. Ikutlah masing-masing macam mana. Contoh lah kan. Tapi saya nak pakai yang saya dah ada ni lah. Okay. Ni polyline lah ni. Alright. So untuk draw detection point, kita boleh pergi ke atas ni. Dia ada feature line. Home. Feature line. Nah, ni kalau tengok kat sini, dia banyak kepada earthwork lah. And kat sini dia untuk roadwork ni. So kita pakai feature line, kita pakai create feature line from object, okay. Dan kita klik dekat polyline ni, tekan enter eh. So dekat name ni kita letaklah nama dia PL82 kan contoh. Okay, sebab rata-rata elevation kat sini 83 ke 84 lah kan. Okay, so kita set lah 82 kan. So, average kedalaman dia 1.5 macam tu lah kan. Okay, dan manakala dekat style ni, basic feature line. Kalau anda nak edit, anda boleh klik sini lah. Kalau anda nak edit kan. Sini saya buka lebih biru lah contoh. Dan bawah ni, conversion option. Saya tick pada assign elevation so that saya boleh letak elevation yang kita nak lah. Erase existing entity, saya untick lah. Depend lah kalau anda nak erase, tick je lah kan. Ikut masing-masing. Okay. So, klik OK dan untuk elevation, saya letak 82 lah eh. Klik OK. Dan anda boleh tengok ni kita punya feature line, nampak tu. Dan seterusnya, saya nak buat grading. So, dekat atas ni kita ada grading. Grading creation tool. So, dia keluar macam ni. Kita boleh set dulu group dia. Kenapa kena set group? Supaya mudah kita nak modify ataupun kita nak manage. Kalau ada perubahan lah kan, nanti. Senang. Okay, so kat sini saya letaklah PL 82 kan contoh. Yes. Okay. To group dia. Okay. And then target surface existing lah. So kita dah set lah target surface existing kan. Tak ada masalah. So kat sini grade to surface. Kita ambil grade to surface. Dan kat sini kita pilih create grading. So kita klik pada feature line yang ni lah kan. Klik dan grading set. Kliklah bulan luar kan. Apply to entire length. Yes. Cut format. Klik pada slope. So kat sini cut slope kita letaklah 1:4 kan. Seperti kebiasaan yang kita tengok lah. 1:4. Enter. Fill format. Kita fill format ni tak perlulah enter je lah. Sebab detection point ni dia just ada cut je lah kan. So ni enter je lah. Sebab just ada cut saja. Okay, escape. So anda boleh tengok ni grading yang dihasilkan oleh Civil 3D secara automatik. So kita tinggal letak berapa dia punya slope dia.
slope value dia. So macam mana nak menghasilkan permukaan surface untuk detention point ni? Okay. Cara dia, kita pergi dekat dalam tool space, prospector, surface. Right click. Kita dah ada dah ni. Existing punya ground, existing punya surface kan. So, kali ni kita right click surface. Create surface, kita create another surface which is untuk kita punya kolam lah kan. Detention point for example. So, style, kita pilih triangle. Okay, triangle. Kalau kita buat existing ground, biasa kita pakai ataupun OGL, kita pakai inilah contour lah kan. So, kita pakai triangle, klik OK. So, dia ada kat sini, kita boleh terus hasilkan surface untuk detection point. So, expand, expand definition, kita ada break line. Nah, kita pakai break line. So, right click pada break line. Klik add dan description, kita letak detention point. Type standard. Semua ni saya dah setting lah dalam template ni. So, boleh klik OK dan boleh klik pada feature line ni dan boleh klik pada boundary luar ni kan. Ni grading lah. Klik. Kita ada dua garisan. Tekan enter dan dia akan terus interpolate untuk menghasilkan permukaan. Tetapi kalau anda tengok kat sini, dia ada macam lebihan sikit ni kan. Macam biasa, kita klik surface ni. Right click. Display order. Send to back. Kita nak potong permukaan ni ikut boundary ni. Ni macam dah terlebih dah ni. So kat sini dia ada boundary, dekat detection point surface ni dia ada boundary, right click, add name, letaklah grading border kan. Okay, type, pilih outer, jangan pilih height pula kan, kita pilih outer, outer dan klik OK. So klik saja boundary grading ni, so automatic dia akan potong lah. Okay, save, hasil dulu kan. So boleh tengok lah result dia. Tengok result dia macam mana. Kita punya detention point ni. So anda boleh tengok lah. Okay. Dalaman average 1.5 lah kan. So ni dia punya bed dia. Detention point bed. So ni grading dia. 1.4 dan kat atas ni existing ground lah. Okay, depend lah. Boleh juga kalau anda dah buat platform untuk building ataupun untuk tapak tu, anda nak buat grading kat situ pun boleh. Depend lah. Okay. Macam ni saya buat dekat existing ground ataupun OGL. So, seterusnya macam mana nak gabungkan antara surface detection point dengan existing ground. So, that kita boleh tengok secara overall kita punya design. Caranya, saya tutup dulu display ni untuk existing. Right click. Surface properties, kita pilih no display, apply, ok. Ni pun sama, klik, right click. Surface properties, no display, alright. Ok, so dekat surface ni, kita right click, kita create surface which is, kita letak lah. For example, final as well, and nak tunjuk combination between design and existing. Style, triangle, so klik ok. Dari ke bawah ni, so expand, expand definition dan right click pada edit, klik pada paste surface, okay, existing, so klik okay, nampak kita dah paste existing dan untuk kita paste lagi sekali, right click edit ni, lagi sekali kita paste yang detention point, okay, nampak, so dah combine lah, okay, kita boleh tengok keseluruhan design kita. Bila dah gabung antara propose dengan existing, macam ni lah rupa dia. Okay. So ni kita punya detention point. Anda boleh tengok grading. Jadi kalau dalam silver 3D ni automatik lah. Kalau cut tu dia akan jadi warna merah lah. And kalau fill dia akan show green kan, kali hijau, right. Okay, itu saja daripada saya cara untuk menghasilkan detention point. Alright. Itu sahaja. Terima kasih kerana menonton lah YouTube saya kan. Kalau ada apa-apa nak komen, biasalah. Reply lah.